Guys, hari ni aku nak tunjuk gambar hammer drill. Okay, ni kita panggil hammer drill. Sebab apa kita panggil hammer drill? Okay, kat sini dia ada 3 kegunaan. Okay, hammer, drill. Okay, mana ada 3. Mana ada 3 pilihan untuk buat kerja. Okay, kalau kegunaan nak pecah batu, kita guna hammer. Okay, kalau nak buat lubang untuk konkrit, kita guna hammer dengan drill. Sebab apa nak guna hammer dengan drill? Sebab dia nak drill, dia nak hammer. Dia pusing, dia hammer. Dia pusing, dia hammer. Okay, hari ni aku nak tunjuk apa? Hammer. Kita nak pecahkan batu ni. Okay, cara dia. Okay, select ke hammer. Okay. Okay, cara dia nak masuk, cuk air. Okay. Dah. Yang kita pakai ni adalah brand Stanley. Okay. Dia punya kekuasaan dia 800 watt. Okay. 800 watt dah cukup kuat. Okay. Boleh try, selamat mencuba.